I have to understand it. If you don't understand something, how can you hate it? Betul tak? Dah jatuh cinta, and this jersey was the start of my 8-month intensive training sebelum my charity fight. Macam mana dia nak jual produk, macam mana dia nak ni, kalau ada kena-mengena dengan benda yang ada kontroversi kan. Transformation of the sport dulu to become professional. Pokok pangkalnya disiplin lah. Disiplin and passion. Tanyalah mana-mana atlet yang berjaya, disiplin. Itu penting. Macam kita juga pun, parents yang semaikan minat. Kita mesti ada iltizam politik dan kekuatan politik. Tak kisah apa orang kata, ini buat benda yang betul dan ikhlas. Ini masalah insanian dan lack of sincerity kita. Adik-adik jangan risau ni. Bila dia WhatsApp dia macam tu.